Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul siam marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul. Setelah diperkenankan oleh duli-duli yang maha mulia raja-raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada... Hai, esok dah startlah kita puasa ya. Oh, pagi nanti kita sahurlah. Ha, iyalah. Malam ni kita tidur awal. Okey. Ya Allah, dah pukul berapa dah ni? Ya Allah, nak habis esok dah. Allah, tumpah pula tekan rice cooker. Nak kecup budak-budak tu lah. Cepat. Ni duduk, Juk. Nak ajar subuh dah tu. Cepat. Cepat, cepat. Cepat, cepat. Nak azan dah tu. Allahu Akbar. Umi, dah azan. Oh, dah azan. Wala khulufu fihi atyabu indawahi min rihil mis. Maksudnya, sungguh bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah daripada bau minyak kasturi. Oh, ya Nas, kau puasa tak ni? Mestilah aku puasa. Aku kan sahur dengan kau takde. Betul ke aku puasa ni? Cuba kau hembus nafas kau sikit. Aku nak bau. Eh, kenapa pula? Hembus je sebab aku nak tahu kau puasa tak hari ni. Mengada betul lah kau. Ambil lah. Bersama dirimu. Nak sangat kan? Marhaban ya syahrul Ramadan. Eh, adik-adik, dah pukul berapa dah? Ke 2:30. Oh, okey. Hari dah pukul berapa dah? 2:31. Oh, okey. Eh, hari-hari dah pukul berapa dah? Oh, nak aku pukul kau tak? Penatnya kakaknya. Kika nak buka puasa ni. Tahanlah sikit. Dah. Pergi basuh muka, bau segar sikit. Eh?